Sebenarnya kontrak perkongsian pengeluaran ini ataupun production sharing kontrak ini adalah yang diasaskan oleh pihak Norway dalam perjanjian yang dibuat antara pihak yang berkuasa minyak di Norway dengan syarikat-syarikat yang mencari gali minyak di Norway. Tetapi ini diubah suai dengan keadaan yang terdapat di Indonesia apabila Indonesia telah memiliki negarakan perusahaan minyak di sana, dan itu dijalankan di bawah satu badan yang bernama Pertamina. Kawan baik saya arwah Ibnu Jeneral Ibnu Sutowo telah menggunakan dasar perkongsian pengeluaran ini dengan begitu hebat sekali sehingga dia dapat menarik banyak pelabur ke Indonesia. Kita di sini berdepan dengan masalah minyak bukan milik kita, sebagaimana saya terang dalam permulaan ucapan saya sebentar tadi. Minyak telah diserah oleh kerajaan British yang menjajah negara kita tempoh hari kepada syarikat Shell selama-lamanya. Mengikut perjanjian yang ditandatangani oleh kerajaan British, ikut apa yang saya diberitahu, selagi ada bulan dan bintang, Shell akan memiliki minyak yang ada di Malaysia ini, di Sarawak, Sabah. Jadi tak ada jalan lain melainkan kita memujuk rayu mereka supaya datang ke meja perundingan untuk kita berunding. Apabila saya dilantik menjadi pengerusi, saya telah berhubung dengan mereka Shell, tapi dia tak mahu jumpa saya kerana dia kata pengguna runding dengan saya kerana itu minyak dia punya. Akhirnya saya runding dengan Tun Razak. Saya kata kalaulah kita tak ada carrot dengan stick, saya rasa dia orang tak akan ikut kita kerana Tun Razak kata kita tak mahu milik negara minyak, tak seperti di Indonesia. Lagipun kita tak mempunyai duit untuk nak bayar ganti rugi kepada syarikat Shell. Jadi satu lagi dia kata kalau kita milik negara perusahaan minyak di Malaysia, mungkin dasar kita untuk menarik pelabur-pelabur dari luar akan terganjak. Jadi dia kata kita tak setuju dengan cadangan nak memilik negarakan perusahaan minyak, takut pelabur-pelabur luar tak mau datang ke Malaysia. Kalau pelabur luar tak datang, kemungkinan peluang untuk kita mendapat duit pelaburan, peluang pekerjaan untuk muda-mudi kita dan untuk kita memindah teknologi mereka kepada rakyat kita dan untuk membuka pasaran baru bagi barang-barang buatan di Malaysia juga akan menjadi tipis. Jadi dia kata elok rundinglah baik-baik supaya mereka bersetuju dengan apa yang kita nak buat untuk Malaysia. Jadi akhirnya saya bagi tahu kepada Tun Razak, saya kata kita nak cuba selitkan dalam draft rang undang-undang Akta Kemajuan Petroleum ini satu peruntukan yang mengatakan kalau Petronas membeli mana-mana share dalam syarikat minyak dalam negara kita ini, satu saham yang dibeli oleh Petronas samalah dengan kekuasaan 51% ke atas syarikat mereka itu. Ini kuasa yang akan diberi oleh Parlimen menerusi Akta Kemajuan Petroleum. Jadi peruntukan itu telah dimasukkan ke dalam Akta Kemajuan Petroleum. Jadi apabila saya panggil dia orang untuk berunding, dia tak nak datang, saya pun panggil press conference. Saya beritahu, saya kata saya nak guna peruntukan ini dan saya nak beli saham dalam syarikat minyak negara ini yang ada di negara ini supaya memberi Petronas kuasa 51% ke atas syarikat-syarikat berkenaan. Bila dia membaca press conference yang saya buat itu, dia orang pun mulai menelpon saya nak jumpa saya kerana takut saya mengambil alih operasi syarikat-syarikat mereka. Jadi mereka datang. Apabila mereka datang, saya beritahu mereka tak ada niat pun Petronas ataupun kerajaan kita
nak mengambil alih kuasa mengurus syarikat-syarikat minyak mereka. Sebenarnya kerana mereka tak mau datang jumpa kita, maka kita terpaksa mengguna peruntukan ini. Bukan kita nak ugut, tetapi kita nak memujuk mereka. Jadi apabila mereka datang dengan harapan mereka boleh kekal di sini, kita kata you boleh kekal di sini, kita nak mereka berada di sini. Tetapi kita nak tukar daripada concession yang mereka ada kepada production sharing agreement yang saya sebut tadi, iaitu di bawah dasar perkongsian pengeluaran. Jadi kita boleh runding berapa banyak yang akan diperoleh oleh syarikat dan berapa banyak daripada keuntungan itu akan diperoleh daripada kita. Di bawah dasar perkongsian pengeluaran ini, kita nyatakan kepada mereka apa juga yang mereka nak belanja mesti dilulus oleh kita. Kita pun takut kalau mereka mendapat kawasan, mereka tak cari gali minyak di situ, cuma simpan semata-mata, maka kerajaan akan menanggung kerugian dari segi hasil. Maka kita kata, you kemukakan budget proposal kepada kita dan kita akan teliti apa yang dicadangkan oleh mereka. Dan mereka apabila dilulus budget yang dikemuka itu, mesti membelanja sebagaimana yang dinyata dalam budget berkenaan. Dengan itu, maka kita menentu berapa orang kita boleh diambil kerja, syarikat-syarikat yang boleh diguna untuk mereka, membantu mereka dalam usaha cari gali. Pendek kata, semuanya kita akan tentukan dalam perundingan kita dengan mereka apabila nak cari gali minyak dalam kawasan yang ditentukan oleh kita. Tetapi mana-mana kawasan yang dia tak usaha dengan usaha cari gali, maka mereka kena serah balik kepada kerajaan. Jadi dengan cara itu kita dapat balik kawasan minyak kita dan dia dapat kawasan dia mengikut pilihan dia untuk mencari gali minyak. Itulah dasar perkongsian pengeluaran dengan ringkasnya. Masalah sebagaimana saya terang tadi, Datuk, bukan masalah is the right formula ke wrong formula, tetapi bagaimana kita nak balik kawasan minyak ni untuk dimiliki oleh kita. Kerana dia sudah menjadi hak British, hak syarikat Shell. Jadi kita rasa untuk dia menyerah balik kawasan tanpa kita membayar ganti rugi, kerana kita tak ada duit nak bayar ganti rugi, dan itu pun bertentangan dengan dasar negara kita nak tarik pelabur ke negara kita, maka pilihan yang terbaik ialah tawar kat dia perkongsian pengeluaran mengikut apa yang boleh diterimanya. Mana-mana kawasan yang dia tak cari gali, maka dia kena serah balik. Tetapi kalau dia nak juga seluruh kawasan mengikut blok-blok yang ditentukan oleh kita, maka dia kena kemukakan bajet dan dia kena belanja mengikut apa yang ditentukan oleh pakar-pakar kita. Jadi dengan cara itu, semua kawasan mesti diaktifkan, dicari gali minyak supaya mendatangkan hasil bukan sahaja kepada mereka tetapi juga kepada kita. Lagipun kita rasa tak membebankan mereka, kerana apa bajet yang diluluskan oleh kita itu dia punya hak, dia punya kuasa. Sesudah kita lulus bajet, dia boleh belanjanya, tetapi yang dikongsinya ialah keuntungan. Kalaulah kata 100 untung, kita barangkali bersetuju 70%, kita dapat 30% untuk dia. Dan pelaburan biasanya menjamin keuntungan antara 15% hingga 20%. Itu pun paling tinggi. Tapi kita bagi 30%. Dan dia pun memikirkan 30% itu logical dan boleh diterima. Jadi dengan cara ini, kedua-dua pihak dapat faedah. Sememangnya kita boleh memikirkan cara-cara lain, tetapi kerana kita nak balik kawasan minyak yang sudah menjadi milikan dia sekian lama tanpa kita bayar ganti rugi, itulah pilihan yang kita beri kepada mereka. Saya harap dapat diterima jawapan itu.